Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah dimulakan dengan rangkuman laporan utama. Prosedur operasi standar SOP bagi persembahan formasi penerbangan Raptai lintas hormat sedia dikaji Kementerian Pertahanan. Menterinya Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin kata ini bagi memastikan insiden pelanggaran udara membabitkan dua helikopter di pangkalan TLBM Lumut tidak berulang. Dan kita akan tunggu laporan siasatan, daripada situ kita akan lakukan perkara-perkara yang wajar dilakukan. Siasatan jawatankuasa akan dibentuk dan mereka akan tentukan siapa lagi yang boleh bantu. Okay. Kita mesti nak tahu sejelas-jelasnya apa yang berlaku. Jadi apa saja yang boleh bantu kita, sebab tak ada apa yang nak di ketepikan ataupun disorokkan. Urusan pengumuman dua lagi mangsa tragedi helikopter terhempas di TLBM Lumut selesai pagi tadi. Di Surian Sarawak, jasad mendiang Laskar Kanan Joanna Felicia Rohna selamat dikebumikan di tanah perkuburan Kristian Kampung Engkeruh, Tebakang pukul 11.20 minit pagi tadi. Upacara pengumuman dilakukan penuh istiadat rasmi TLDM. Selain ahli keluarga dan sanak saudara, upacara pengumuman turut dihadiri Ahli Parlimen Serian Datuk Seri Richard Rayet Jaim dan Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Datu Baklan Bangik. Malam tadi jasad mendiang Laskar Kanan Joanna diterbangkan dari Ipoh menggunakan pesawat TUDM sebelum dibawa ke kampung halamannya. Sementara itu, jasad juruterbang Letnan Tiva Sivasutan selamat disemadikan pada pukul 12.15 minit tengah hari selepas upacara keagamaan dan upacara pembakaran berlangsung di pusat krematorium Manjung Hindu Setiawan. Suasana suram dan sedih menyelubungi upacara persemadian mendiang yang dihadiri ahli keluarga, sahabat handai, pegawai dan anggota tentera. Terdahulu jasad mendiang dibawa pulang ke rumahnya di Taman Sedang Jaya Setiawan untuk penghormatan terakhir. Mendiang Sivasutan antara 10 kru helikopter yang maut dalam naas udara di pangkalan TLBM Lumut Selasa lalu. Dalam pada itu, RM3,000 akan disumbangkan kepada waris keluarga mangsa naas terbabit. Bantuan menerusi skim pemberian ehsan kepada keluarga mangsa Peka YKN itu inisiatif Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui Yayasan Kebajikan Negara. Jelas menterinya Datuk Seri Nancy Shukri, bantuan tersebut akan disalurkan dalam masa terdekat. Kementerian juga akan menyantuni keluarga mangsa melalui bimbingan kaunseling. Pelan rasionalisasi subsidi akan diumum tidak lama lagi meliputi mekanisme, kriteria dan implikasi pelaksanaan. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli maklumkan jika dasar rasionalisasi subsidi kerajaan berjaya, penjimatan boleh dialihkan kepada bantuan sosial di samping menjana penjimatan fiskal. Kerajaan akan mengambil langkah penyelarasan dan persediaan terbaik bagi memastikan pengagihan subsidi yang saksama. Rafizi berucap pada Majlis Pelancaran 29 Malaysia Economic Monitor di Ibu Negara. Inisiatif penstrukturan semula akaun KWSP berkuat kuasa 11 Mei 2024. KWSP menyatakan tindakan bertujuan menambah baik keselamatan pendapatan persaraan di samping memenuhi keperluan kitaran hidup ahli. Akaun ahli akan distruktur semula daripada 2 akaun kepada 3 akaun. Akaun persaraan untuk mengumpul simpanan sebagai pendapatan semasa persaraan. Akaun sejahtera pula bagi menangani keperluan kitaran hayat yang menyumbang kepada kesejahteraan semasa persaraan. Dan akaun baru fleksibel menyediakan fleksibiliti untuk keperluan kewangan jangka pendek. Simpanannya boleh dikeluarkan bila-bila masa mengikut keperluan ahli. Perdana Menteri menafikan dakwaan bahawa kerajaan mengeluarkan sebarang lesen untuk menubuhkan kasino di Forest City di Johor Bahru. Laporan portal berita antarabangsa yang mendedahkan bahawa Malaysia sedang berunding dengan beberapa taikun untuk projek bernilai RM480 bilion itu adalah tidak benar. Yang panggil kasino lesen itu kasino lesen yang nama-nama.
Ini pula berhubung tindakan UM menjemput ahli akademik dari Amerika Syarikat yang menyebarkan propaganda Zionis. Jurucakap Kerajaan Perpaduan, Fahmi Fadil, kesal dengan perkara itu. Jelas beliau, umum mengetahui kelantangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memperjuangkan isu Palestin. Justru insiden berkenaan tidak sepatutnya berlaku di sebuah universiti terbaik di Malaysia. Dan kita tunggu untuk penjelasan daripada pihak Universiti Melayu. Namun saya ambil maklum pandangan dan rasa kesal yang telah dizahirkan oleh Kesatuan Mahasiswa Universiti Melayu. Dan saya seiring dengan pandangan itu. Sejujurnya, mana-mana kebiasaannya, mana-mana jemputan dari luar negara, kebiasaannya akan ada rujukan dengan Kementerian Luar. Dan saya ingin tahu dan kita akan tunggu dulu laporan penuh daripada pihak Universiti Melayu sebelum kita putuskan tindakan selanjutnya. Dalam pada itu, UM memohon maaf berhubung isu berkenaan semua program dan aktiviti yang dihadiri penceramah tersebut telah dibatalkan serta-merta. Malah universiti itu sedang menambah baik prosedur dan garis panduan yang lebih ketat, terutama aspek semakan latar belakang pihak yang akan bekerjasama termasuk kajian penilaian risiko profil media sosial. Terdahulu, ucapan Profesor Politik dan Hal Ehwal Global University Portland, Bruce Gilley, menerima kecaman ramai. Ia selepas beliau menuduh ahli politik Malaysia yang menyokong perjuangan Palestin sebagai penyebar kebencian terhadap Yahudi. Saudara, bagi meninjau laporan cuaca semasa seluruh negara, kita bersama pegawai Met Malaysia, Muhammad Napizi Mat Napiah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah, seperti yang kita semua sedia maklum, negara kita kini berada pada fasa peralihan monsun, di mana pergerakan angin konvektif adalah lebih perlahan dan ribut petir lebih mudah berlaku, terutamanya pada lewat petang dan juga awal malam. Dan seperti yang dapat dilihat oleh imej gemeradah semasa, pada ketika ini ribut petir sedang berlaku di hampir ke semua negeri di sekitar Semenanjung. Namun begitu, ribut petir untuk kebanyakan kawasan ini hanya dijangka akan berlaku untuk tempoh 1 hingga 2 jam sahaja, dan untuk kebanyakan kawasan ribut petir akan beransur reda menjelang awal malam nanti. Namun begitu, untuk tinjauan cuaca sebelah malam ini dijangkakan hujan lebat akan berlaku pula di sekitar selatan Perak, utara Selangor dan juga di daerah-daerah sekitar pesisir pantai timur negeri Johor sehinggalah ke tengah malam nanti. Untuk tinjauan cuaca semasa bagi negeri Sabah dan Sarawak pula melihatkan keadaan cuaca yang berbeza. Cuaca adalah cerah dan juga baik di hampir ke semua bahagian untuk negeri Sabah dan juga Sarawak bagi sepanjang hari ini. Ribut petir pada sebelah petang ini hanya berlaku di 1-2 kawasan di sekitar bahagian Mukah dan juga di pedalaman Kapit di negeri Sarawak yang turut dijangka akan beransur reda dalam tempoh 1 hingga 2 jam daripada sekarang. Untuk tinjauan cuaca sebelah malam ini pula, kita masih menjangkakan cuaca yang cerah dan baik di hampir ke semua bahagian untuk negeri Sabah pada sepanjang malam. Namun begitu, untuk negeri Sarawak, ribut petir dijangka akan mula berlaku di sepanjang kawasan pesisir pantai negeri berkenaan bermula pada lewat malam nanti sehinggalah ke awal pagi keesokan harinya. Baiklah, sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. We'll be right back.
motor kita ramai-ramai, motor royong bersihkan kawasan kita. Suruhanjaya Integrity Agency Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.eaic.gov.my. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC sedang mengesan individu yang menyunting gambar menggunakan teknologi kecerdasan buatan AI sehingga mengaibkan pengguna media sosial. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, langkah itu bertujuan membolehkan tindakan tegas diambil selain menjamin keselamatan pengguna khususnya kanak-kanak. Inilah antara sebab kenapa di pihak kementerian kita sangat-sangat risau dan sedang mengambil beberapa tindakan tegas mengenai keselamatan dalam talian. Antara lain, kita menegaskan bahawa kanak-kanak di bawah 13 tahun diharamkan dari menggunakan sebarang aplikasi media sosial. Kepada ibu-ibu ayah-ayah yang ingin mengambil gambar dan memuat naik gambar anak-anak, saya mohon berhati-hati. Kita tak pasti siapa yang akan menyalahgunakan gambar-gambar tersebut. Beliau bercakap kepada media selepas perhimpunan bulanan Kementerian Komunikasi di Putrajaya. Pihak kementerian telah mengadakan pertemuan dengan pelbagai wakil penyedia platform bagi menjamin ketelusan dan accountability penggunaan media sosial. MCMC juga akan umumkan beberapa tindakan berhubung keselamatan pengguna dalam talian tidak lama lagi. 20 kes curi motosikal didalangi geng Bin sekitar Lembah Kelang dan Pahang selesai dengan penahanan dua suspek. Suspek lelaki berusia 33 dan 37 tahun masing-masing diberkas di Kuala Lumpur dan Negeri Sembilan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Habibi Majinji berkata suspek utama ditahan di Taman Keramat termasuk merampas 4 motosikal. Susulan penangkapan itu, suspek kedua dicekup di sebuah bengkel di Seremban. 10 motosikal pelbagai jenis dirampas selain 6 lagi motosikal yang telah dileraikan enjin. Kumpulan ini, BIN, iaitu mastermind dalam kes ini, iaitu tangkapan pertama, akan mencari kes, akan mencuri kenderaan motosikal di sekitar Kuala Lumpur di Lembah Kelang yang kita kenal pasti, dan bersama dua orang rakan mereka yang masih bebas. Jadi motosikal yang mereka dapat curi ini mereka akan hantar ke bengkel, di sebuah bengkel di Seremban. Kedua suspek direman 5 hari mempunyai pelbagai kes jenayah lampau dan positif dadah. Dua lagi suspek sedang diburu polis. Di Mahkamah Session Sepang, pengurus syarikat agensi pelancongan mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan, iaitu cubaan membunuh isterinya dan menyebabkan kecederaan parah terhadap pengawal peribadi kepada wanita itu. Hafizul Hawari membuat pengakuan itu di hadapan Hakim Dr. Azrul Abdullah. Hafizul didakwa cuba membunuh isterinya, Farah Mat Isa, di Balai Ketibaan KLIA pada pagi 14 April lepas. Dia juga didakwa sengaja menyebabkan cedera parah ke atas pengawal peribadi isterinya itu, Muhammad Nur Hadis Zaini, menggunakan pistol yang boleh menyebabkan kematian. Sebutan semula kes pada 11 Jun. Inisiatif terus digembleng untuk tingkatkan tahap keselamatan di KLIA. Perinciannya langsung dari Selangor bersama Samsia Samsi. Silakan. Baik, Sahih. Tingkat tahap keselamatan lapangan terbang dan kecekapan anggota polis, Menteri Besar Selangor Pemerbadanan MBI menyumbang 4 unit kenderaan micromobility e-scooter kepada polis Selangor. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari, kerajaan negeri memperuntukkan kira-kira RM55,000 bagi 4 unit kenderaan tersebut bagi kegunaan anggota keselamatan di terminal KLIA dan KLIA 2.
Dan semula kita mula dengan 4 unit, iaitu 2 di sini dan 2 di KLIA dulu. Nanti kalau ada keperluan-keperluan lain, based on request time to time, kita akan cuba laksanakan. InsyaAllah kita boleh penuhi setakat kalau tambahan lagi 4 ataupun lagi 5 unit untuk kegunaan di sini. Setakat hari ini. MBI sedia menambah kemudahan tersebut bergantung kepada keperluan dan permintaan. Hari kedua program gagasan Rumpun Selangor bersama Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Pelbagai program disusun bagi memperkukuh semangat perpaduan nasional dan sistem masyarakat di Selangor. Perincian semasa kita bersama Zanaria Zainal Abidin. Teruskan Zana. Baiklah Sam, terima kasih untuk makluman anda. Hari ini memasuki hari kedua program gagasan Rumpun Selangor berlangsung bersama Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Dan untuk mengetahuinya dengan lebih lanjut untuk program pada hari ini, kita terus bersama dengan Esko Perpaduan Selangor iaitu Datuk Rizam Ismail. Assalamualaikum Datuk. Salam, ya, terima kasih Zana. Okey Datuk, mengenai program hari ini Datuk, ini memasuki hari kedua program Rumpun Selangor, bagaimana anda Datuk melihat? Kita dapat lihatlah semalam Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Selangor jadualnya begitu padat ya, daripada pagi sehingga malam. Saya tengok hari ini dia cukup bertenaga dan seawal pagi tadi beliau telah pun turun ke satu kem Alam Batangsi untuk dia melihat penerangan daripada PKPS untuk aktiviti pertanian di kawasan situ. Selesai situ tuanku berkenan untuk turun ke lawatan Empangan Semenyih. Tadi dia dapat lihat dan dapat penerangan daripada Air Selangor berkenaan dengan fungsi empangan Semenyih ini, dan sekarang dia hadir ke Masjid Batangsi ini untuk solat zuhur dan berehat seketika, dan selepas ini akan turun lagi untuk satu lawatan konvoi bermotor dengan penduduk kampung di sini untuk melawat rumah mesra bersama warga MARA, Japan Industrial Institute Beranang. Dan selepas itu barulah jamuan raya Rumpun Selangor pada malam ini. Itu adalah jamuan raya Rumpun Selangor Open House bersama dengan ADUN Hulu Langat, Datuk Wira Yang Berhormat Datuk Wira Johan dan juga Yang Berhormat Sani, Ahli Parlimen Hulu Langat. Tadi Johan dusun tu, minta maaf. Ya. Jadi saya harap ramailah masyarakat akan turun pada malam ini untuk beraya bersama dengan Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Selangor Tengku Amir. Okey, Datuk melihat program seawal pagi sehinggalah malam. Datuk melihat sendiri penerimaan masyarakat di kawasan daerah Hulu Langat ini apabila turunnya Raja Muda Selangor di kawasan ini? Alhamdulillah, saya nampak masyarakat cukup menanti-nantikan Duli Yang Teramat Mulia untuk turun bersama dengan masyarakat, dan alhamdulillah tuanku telah pun berkenan, dan saya nampak ada kerjasama yang baik daripada masyarakat yang saya rasa memang menanti-nantikanlah yang mana Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Selangor untuk turun ke daerah mereka. Dan ini dapat dilihat pada waktu malam tadi sewaktu tuanku turun ke satu pasar di Jalan Riko, di mana begitu ramai ya, masyarakat berpusu-pusu ingin bergambar dengan Duli Yang Teramat Mulia tuanku. Okey Datuk, ini merupakan lokasi yang kedua daerah Hulu Langat. Mungkin selepas ini lokasi yang ketiga, dah ada perancangannya? Okey, selepas ini lokasi yang seterusnya adalah di daerah Sepang. Dan kita di situ dah sedang menyusunlah beberapa program, tetapi tuanku berkenan untuk mengadakan satu tayangan perlawanan bola sepak Piala Sumbangsih. Dan nanti kita akan keluarkan edaran, tarikh, masa dan tempat untuk sama-sama kita ajak rakyat Selangor untuk turun bersama-sama tuanku melihat daerah Sepang, dan kita adakan juga tayangan Piala Sumbangsih di lokasi yang akan ditentukan. Okey Datuk, terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Saya kira setakat ini dulu laporan saya, kembali bersama dengan Sam. Silakan. Terima kasih Zana. Lebih 4,000 tan barangan kitar semula pelbagai jenis berjaya dikutip Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ tahun lalu. Hampir 2,000 tan daripadanya diperoleh di 85 kawasan menerusi program kutipan kitar semula pintu ke pintu.
kita melancarkan program Karnival Kita Semula bersama komuniti PJ 2024. Ini adalah bersempena dengan sambutan Hari Bumi Sedunia 2024 MBPJ. Dan untuk makluman awal, program ini kita memang dah cover sehingga 80% kawasan DPJ. 80% kawasan PJ. Sehingga ini jumlah penyertaan penduduk kediaman sebanyak 54,500 unit kediaman dan purata penyertaan penduduk adalah sebanyak 60%. Beliau ditemui selepas merasmikan program Karnival Kitar Semula bersama komuniti Petaling Jaya. Turut dilancar aplikasi 3R Family bagi mendapatkan info mengenai kutipan Kitar Semula dan lokasi terkini lori kutipan. Perkhidmatan Majlis Bandaraya Subang Jaya MBSJ diteruskan sepanjang musim perayaan Aidilfitri ini. Antara perkhidmatan yang disediakan, pembersihan awam, bencana alam dan kawalan penguatkuasaan. Langkah itu diambil bagi memastikan keselamatan, keselesaan dan kebersihan penduduk. Daripada aspek perbandaran seperti pembersihan, kutipan sampah, penguatkuasaan, penyediaan perkhidmatan-perkhidmatan lainlah kan, penyediaan dewan, balai raya dan sebagainya. Jadi kita teruskan seperti biasa walaupun kita akui dan kita faham bahawa meraihkan Aidilfitri ini kalau di warga bandaraya ini dia akan berlangsung selama sebulan lebih kurang kan. Jadi walaupun di dalam sambutan Aidilfitri yang begitu hangat dan sebagainya, perkhidmatan kita teruskan seperti biasa. Anggota penguatkuasa akan bertugas serta berada dalam keadaan siap siaga bagi menangani aduan awam dan bencana alam. Bagi perkhidmatan pembersihan awam pula, kerja kutipan sampah domestik dan pembersihan sampah longgok dilaksanakan KDEB Waste Management Senian Berhad. Ia dilaksana seperti biasa mengikut jadual dan skop yang ditetapkan. Sekian lintas langsung dari Selangor, kembali bersama Syahid di Angkasa Puri Kota Media. Silakan. Terima kasih Samsia. Kemahiran pekerjaan perlu dipertingkat seiring perkembangan pesat teknologi. Menteri Sumber Manusia Steven Sim kata naik taraf kemahiran itu sesuai dalam menghadapi cabaran pekerjaan merangkumi skop digitalisasi, kecerdasan buatan AI dan teknologi hijau. 3,000 peluang pekerjaan berkaitan bidang tersebut turut ditawarkan. Dan antara fokus utama hari pekerja ialah jobs, jobs, jobs dan skill, skill, skill. Ini merupakan antara fokus Kementerian Kesuma untuk mempersiapkan tenaga kerja Malaysia berdepan dengan cabaran ekonomi abad ke-21 seperti kecerdasan buatan AI, digitalisasi, digitalization dan juga green economy. Kerangka panduan juga akan disediakan kepada sektor kerajaan, swasta dan pemain industri supaya mempunyai hala tuju lebih jelas dalam memperkasa kemahiran pekerja abad ke-21. Beliau menyatakannya selepas merasmikan Karnival Kemahiran Hijau Kesuma dan Karnival Kejayaan Hijau My Future Jobs anjuran Talent Corp dengan kerjasama Program Pembangunan Pertubuhan Bangsa Bersatu UNDP. Sebelum memulakan perjalanan, pastikan dokumen perjalanan anda lengkap. Kekalkan jarak sekurang-kurangnya 10 meter dari kenderaan depan. Jika anda ingin memotong kenderaan besar, berwaspada dengan titik buta. Silap labur, duit lebur. Ingin tahu produk sah yang ada? Laman web InvestSmart, jawabannya. Pesanan ini dibawakan oleh Suruhanjaya Security Malaysia. Terlepas dari siaran program-program menarik di RTM, jom saksikan semuanya di RTM Click. Terima
Pemergian Laskar Kanan Joanna Felicia Rohna dalam naas udara di pangkalan TLDM Lumut Selasa lalu amat dirasai waris dan sahabat handai. Perinciannya bersama Buma Wendy Kuching. Buma, silakan. Baik, terima kasih Sahi. Pemergian pegawai dan anggota Tentera Laut Diraja Malaysia dalam nahas dua buah helikopter di Lumut Selasa lalu, satu kehilangan besar kerana mereka merupakan wira dan wirawati negara. Demikian menurut Ahli Parlimen Serian, Dato' Sri Richard Riot Jaim, yang ditemui selepas upacara pengkebumian jasad Laskar Kanan, Joanna Felicia Rohna, di Kampung Engkaroh Tebakang di Serian. So, pagi ini saya mewakili keluarga. Mewakili keluarga dulu ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada the top brass Angkatan Tentera Malaysia. We have General Panglima General Fauzi. We have bekas retired Panglima General, all of you know, Dato' Stephen Mundau. And we have the commanding officer Navy Naval Base in Lumut. Beliau turut mengucapkan penghargaan serta terima kasih kepada Angkatan Tentera Malaysia dan semua yang terlibat di dalam memastikan upacara pengkebumian berjalan lancar. Dalam pada itu, suami mendiang Hesley Ali, 33 tahun, turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang telah memudahkan semua urusan bermula dari Ipoh Perak sehingga ke pengkebumian. Untuk menghadiri majlis pengkebumian wife saya, terima kasih banyak. Itu je lah. Lebih 300 saudara mara dan sahabat handai hadir pada upacara penghormatan terakhir dan pengkebumian pagi tadi. Kami kehilangan seorang rakan yang priang, lemah lembut dan berjiwa kental. Itu antara ungkapan Richard Geobat Bluka dan Christabella Lia yang merupakan sahabat rapat dan saudara kepada mendiang. Richard menyifatkan mendiang seorang yang ceria dan mudah disenangi oleh sesiapa sahaja. Malah Richard tidak menyangka pertemuan rakan sekelas yang disebut oleh mendiang sebelum ini adalah untuk melihat perjalanan terakhirnya. Sebelum ni beliau ada mesej juga yang beliau cakap tak sabar nak balik gawai kan. Dia cakap nak berkumpul dengan rakan-rakan semua sebab dah lama tak jumpa. Dia ada personally chat, dia bukan sekat chat saya je, kawan-kawan lain pun dia cakap macam tu juga. Dia cakap dia nak jumpa nanti. Nak reunion lah masa gawai. Dia buat reunion tapi tak tahulah pula reunion dia buat macam ni. Mungkin cara ni lah beliau kumpul kami semua kot. Menurut Christabella Lia, bekas rakan sekelas mendiang di SMK Balai Ringin, walaupun jarang berjumpa selepas menamatkan zaman persekolahan, namun mendiang sering bertanya kabar menerusi media sosial. Bila semalam saya dapat berita dia meninggal, tergilanlah sebab saya tak ada communicate dengan dia dalam masa terdekat sebelum dia pergi. Jadi saya tak ada yang macam tak ada terima pesanan kah ataupun last word dari dia kah, memang langsung tak ada. Mereka ditemui di Kampung Engkeroh Tebakang di Serian. Sebuah syarikat penyelidikan dan pembangunan serta pengeluaran benih sayuran dan buah-buahan tropika terbaik dari Semenanjung telah menubuhkan stesennya di Sepauh Betung. Timbalan Premier Dato' Ahmad Douglas Ugambas berkata, penubuhan stesen tersebut diyakini akan banyak membantu perancangan bahagian Betung untuk menjadi pengeluaran makanan dan produk makanan utama di negeri ini. Jelasnya, syarikat tersebut telah memulakan perniagaan utama dalam penyelidikan, pembangunan dan pengeluaran benih berkualiti tinggi di atas tapak seluas 27.59 hektar di Simpang Debak sejak 3 tahun lepas. Antaranya timun, kacang panjang, betik, jagung dan padi. Beliau memberitahu syarikat tersebut memasarkan benih berkenaan ke seluruh dunia. Bagi bahagian Betong dan Bukit Saban khasnya, Dato' Ahmad Douglas melihat terdapat potensi dalam industri pengeluaran benih tersebut. Justru, syarikat berkenaan akan bertindak sebagai syarikat pembekal benih utama di bahagian itu dan pihaknya merancang untuk mempelawa pemegang taruh untuk menjadi petani secara kontrak. Pada masa sama, syarikat itu akan menyediakan latihan yang bersesuaian. Dato' Ahmad Douglas berkata demikian selepas menyampaikan cek projek kecil luar bandar berjumlah RM1.1 juta kepada pelbagai organisasi, sekolah dan jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung di Sepau.
Pekan kecil Sebuya mempunyai potensi yang begitu cerah untuk berkembang maju dengan adanya perancangan strategik. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi merangkap ADUN Sebuya, Datuk Seri Julahi Narawi berkata, perancangan berkenaan kini sedang giat dilaksanakan dan berjalan lancar. Ini merangkumi pembinaan jalan raya dari Sebuya ke Lingga, jalan utama kedua selain jalan pesisir. Pembinaan jambatan Batang Lupa yang kini berjalan lancar juga katanya merupakan jambatan penghubung yang strategik bagi memacu pembangunan Pekan Sebuya. Turut dilaksanakan pada masa ini ialah pembinaan benteng penahan ombak dari Sembangan ke Sebuya bernilai RM400 juta sepanjang 26 km yang kini hampir siap. Pekan Sebuya juga akan melalui proses pembesaran dengan pembinaan 231 unit rumah dan fasa pertama pembinaannya akan bermula tidak lama lagi selain pembinaan Pasar Baharu Sebuya. Turut dirancang untuk mempercepatkan pembangunan di Sebuya ialah penanaman semula kelapa melalui projek makmal penyelidikan agro dengan kos RM35 juta. Datuk Seri Julahi ditemui selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar di Kuching hari ini. Kunjungan bertujuan menjemput Yang di-Pertuan Negeri ke Majlis Ramah Tamah Aidilfitri daerah Sebuya Sabtu ini di Sebuya. Menjangkau 11 tahun penubuhannya, Universiti Teknologi Sarawak UTS semakin berkembang dan berhasrat meningkatkan pengambilan pelajar antarabangsa. Naib Chancellor UTS Profesor Dato' Dr. Khairuddin Abdul Hamid berkata, ini termasuk usaha mengantarabangsakan tenaga pengajarnya. Ini selaras dengan pelan strategik UTS 2024 hingga 2030 yang mana kita ingin menjadikan UTS sebagai universiti bertaraf global dalam bidang pendidikan teknikal dan profesional. Bagi pihak UTS, beliau merakamkan jutaan terima kasih atas kerjasama dan sokongan semua pihak dalam penganjuran pelbagai aktiviti sejak ianya ditubuhkan pada tahun 2013. Kewujudan UTS telah membawa Sibu sebagai salah satu pusat pendidikan bertaraf dunia. UTS yang merupakan milik penuh Kerajaan Sarawak juga menerima permohonan kemasukan pelajar yang sangat tinggi. Beliau berucap pada majlis penghargaan UTS di Sibu. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Sahi untuk perkongsian berita selanjutnya. Sahi, silakan. Baik, Bumar. Terima kasih. Pelaksanaan perkhidmatan komuter kereta api Tanah Melayu di Johor sedang dikaji bagi meningkatkan ketersambungan pengembara di negeri itu. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata ia mampu dilaksana dengan memanfaatkan landasan berkembar Johor Bahru Gemas. Perkhidmatan komuter, KTM komuter di Johor. Iaitu sebab komuter ada di Lembah Kelang, ada di utara. Tetapi selatan kita tengah menyiapkan landasan berkembar daripada Johor Bahru ke Gemas. Alangkah lebih baik sekiranya landasan itu dapat dioptimalkan dan kita juga boleh menyediakan perkhidmatan komuter. Jadi perkara ini masih dalam penelitian kita. Kita akan mengkaji dengan lebih mendalam. Johor Focus membawa masuk pelaburan syarikat berpotensi tinggi seluruh dunia dan bukannya dari China semata-mata. Ia termasuk menyasarkan syarikat daripada 5 sektor utama termasuk ekonomi digital, elektronik serta farmasutikal dan perubatan. Exco Li Ting Han menyatakan faktor geopolitik dunia susulan konflik China-Amerika Syarikat menjadi punca pelaburan dari negara tembok besar itu beralih arah ke Asia Tenggara. Asia Tenggara khususnya Malaysia telah pun menjadi satu net beneficiary. Kita telah pun melihat banyak syarikat daripada negeri China ataupun yang ada fasiliti pembuatan di negeri China telah pun ambil usaha untuk berkembang di Asia Tenggara. Maka
kita lihat dia sebagai satu trend yang kita boleh manfaatkan, maka negeri Johor dan juga kita akan kerjasama dengan Kerajaan Persekutuan untuk meningkatkan usaha lagi untuk menarik pelabur dari negeri China dan juga dari negara-negara lain. Tapi fokus kita adalah kepada sektor yang digalakkan dan bukan kepada negara-negara tertentu. 250 projek pelaburan diluluskan Johor pada suku pertama tahun ini dengan kebanyakannya dibawa dari China. Kaedah sekali tanam, tiga kali tuai bagi tanaman nanas terus diperluas. Pusat Koreksional Jasin jadi agensi kerajaan pertama bekerjasama dengan Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia LPNM untuk tujuan itu. Pengerusi LPNM Sheikh Omar Bagharib Ali berkata ia merangkumi pengeluaran nanas segar, penjualan seluruh tanaman dan penghasilan silaj. Konsep itu juga secara tidak langsung dapat meningkatkan pendapatan hasil jualan produk nanas. Pusat Koreksional Jasin telah menjadi satu contoh dengan 25.5 ekar penanaman dan juga penerapan konsep sekali tanam tiga kali tuai daripada buah, benih dan juga sisa. Ini boleh diadaptasi oleh agensi-agensi yang lain untuk bekerjasama rapat dengan Lembaga Nanas untuk kita memperluaskan tanaman nanas. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pusat pengumpulan nanas dan melawat ladang nanas di pusat berkenaan. Pusat Koreksional Jasin mempunyai 10.12 hektar kawasan penanaman nanas dengan pelbagai variety seperti MD2, Morris dan Yankee. Cubaan seludup cili segar tanpa permit import sah menggunakan laluan penumpang feri digagalkan Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis. Barangan terbabit ditemukan ketika pemeriksaan penumpang dari Indonesia di Terminal Feri Antarabangsa ICQS Melaka. Tindakan penguatkuasaan diambil bagi mengawal kemasukan variasi benih dan serangga perosak yang boleh merosakkan industri pertanian negara. Jika tidak dibendung, boleh menyebabkan pengusaha tanaman pertanian alami kerugian jika terdapat penyakit bawaan yang tidak terkawal. Tegas Makis, perbuatan mengimport sebarang jenis hasil pertanian tanpa permit import Makis merupakan kesalahan di bawah Seksyen 11-1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011. Sarawak menjanjikan penganjuran terbaik Temasya Sukan Malaysia Sukma ke-12 yang akan berlangsung dari 17 hingga 24 Ogos depan. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, 484 acara sukan akan dipertandingkan melibatkan 9 bahagian negeri itu. Kelainannya saya lihat dari segi jumlah yang lebih, dari segi venue yang banyak, dan selain daripada itu perasmian nanti kita lihatlah. Kita nak memastikan perasmiannya amat canggih sekali. Beliau berkata demikian semasa mengetuai delegasi kunjungan hormat Sukma dan Para Sukma ke-12 Sarawak di Seri Negeri Air Keroh. Katanya lebih 12,000 atlet akan berkampung untuk menyertai 37 sukan yang dipertandingkan. 13 negeri termasuk wilayah persekutuan dan negara Brunei telah mengesahkan penyertaan. Sementara itu, mengenai Para Sukma yang akan berlangsung dari 20 hingga 28 September, kesemua 10 acara sukan akan berlangsung di Bandaraya Kuching. Juara Liga Super Johor Darul Takzim JDT melancarkan jersey baru bagi musim ini dan Liga Juara-Juara Asia Elite di Stadium Sultan Ibrahim malam tadi. Lebih menarik, jersey khas untuk penyokong golongan wanita turut dijual atas permintaan ramai. Skuad Harimau Selatan masih mengekalkan jenama Nike sebagai pengeluar jersey pasukan dengan dua rekaan, iaitu jersey berwarna biru dan merah untuk aksi di gelanggang keramat mereka. Manakala jersey berwarna putih untuk perlawanan di gelanggang lawan, di samping terdapat jalur merah pada bahagian lengan dan leher jersey. Rekaan kali ini memiliki ciri-ciri unik yang membezakan dengan jersey terdahulu, menerusi nama Harimau Selatan di bahagian dalam belakang jersey.
Untuk perkembangan dari negeri di bawah bayu, petang ini kita bersama Muhammad Syarizam Awang. Antara fokus persidangan Dun Sabah luluskan 3 rang undang-undang. Teruskan Hijam. Baik Sahih, hari terakhir Dewan Undangan Negeri Sabah hari ini meluluskan 3 rang undang-undang RUU, iaitu RUU Suruhanjaya Tenaga Sabah Pindaan No. 2 2024, RUU Enakmen Penukaran Tenaga Haban Lautan 2024 dan RUU Tata Cara Jenayah Syariah Pindaan 2024. Ketiga-tiga RUU tidak melibatkan sebarang perbelanjaan tambahan. Ketika membentangkan RUU berkenaan, Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri, Dato' Abidin Madingkir berkata, RUU bertujuan meminda Seksyen 2 Enakmen Suruhanjaya Tenaga 2023 dengan meminda Seksyen 2 Enakmen dalam tarif tenaga dapat diperbaharui untuk memasukkan habah lautan sebagai salah satu sumber tenaga dapat diperbaharui. Bagi RUU Enakmen Penukaran Tenaga Habah Lautan 2024 yang dibentangkan Ketua Menteri pula, bertujuan mengadakan peruntukan bagi pengawal seliaan dan perlesenan aktiviti penjelajahan, pembinaan atau pengendalian kemudahan atau kapal loji penukaran tenaga habah lautan dan perkara berkaitan. Sementara itu, ketika membentangkan RUU Tata Cara Jenayah Syariah, Exco Agama Dato' Arifin Muhammad Arif memberitahu ia mengandungi 3 fasal yang bertujuan meminda Enakmen Tata Cara Jenayah Syariah 2004. RUU ini digubal bagi memberi kuasa yang lebih jelas kepada Pegawai Penguat Kuasa Agama untuk melakukan siasatan dan mengumpul keterangan bagi kesalahan syariah yang dilakukan di media sosial. Program outreach aktiviti pendataan digital warga asing yang dilaksana sejak September 2022 berjalan lancar dengan fasa pertama melibatkan sektor perladangan dan pembinaan. Sehingga kini, 39,276 warga asing direkodkan dalam sistem pengurusan bersepadu pekerja asing dan bukan pemastautin negeri Sabah SWIMS. Daripada jumlah itu, 21,994 orang merupakan pekerja, manakala 17,282 orang lagi adalah tanggungan. Adun kerajaan ke atau bukan, atau adun pembangkang ke, marilah kita bersama-sama menyokong program mendaftar dan mendata digitalkan warga asing ini yang berada di Sabah. Oleh kerana isu warga asing adalah satu isu yang telah lama berlaku di negeri kita tanpa ada jalan penyelesaian yang tuntas. Moga dengan kesatuan dan kesepakatan kita berharap dengan menyokong program ini maka kita akan dapat menyelesaikan isu warga asing. Datuk Nizam menjawab soalan adun kedamaian Datuk Iwan Benedict mengenai status terkini pendataan digital warga asing di Sabah. Menjawab soalan tambahan, adun Senalang Datuk Nizam menegaskan kerajaan tidak akan berkompromi dengan isu-isu keselamatan melibatkan pendatang asing tanpa izin parti. Bagi kategori parti, tindakan di bawah peraturan-peraturan imigresen akan diambil termasuk menghantar balik parti yang dijalankan secara berterusan. Daripada sebuah kawasan yang menyimpan sejarah hitam termasuk peristiwa kawat maut Sandakan. Sandakan kini bergerak maju dalam pelbagai aspek pembangunan. Antara pembangunan menyerlah ialah sektor pelancongan yang sekaligus menjadi usaha melestari alam sekitar. Ahli Parlimen Sandakan Vivian Wong Shee-yi berkata, mengambil contoh Pusat Pemulihan Orang Utan Sepilok, ia bukan sahaja sebagai destinasi pelancongan yang menarik pengunjung dari seluruh dunia, tetapi juga memainkan peranan penting dalam usaha pemuliharaan spesies berkenaan dan alam sekitar. Beliau berucap dalam majlis makan malam sempena Hari Anzac di Sandakan. Vivian turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada Jabatan Hal Ehwal Veteran Kerajaan Australia atas komitmen dalam memupuk usaha memperingati dan menghormati legasi Anzac sekaligus mengukuhkan nilai keberanian dan ketabahan yang diperjuangkan. Pembantu Menteri Hal Ehwal Veteran Australia, Matt Tisliwati, turut menzahirkan ucapan terima kasih dan penghormatan kepada rakyat Malaysia yang membantu tentera Australia dan British semasa tempoh sukar pada Perang Dunia Kedua di Sandakan lebih 70 tahun lepas. It's a great symbol
of the strong bond that exists between our two nations and the people of Australia and Malaysia. It's grown even stronger in recent years with the establishment of the Comprehensive Economic Partnership around trade, around commerce, around defence. Beliau ditemui media selepas mewakili Kerajaan Australia menghadiri Anzac Day 2024 di Taman Peringatan Batu 7 Sandakan. Upacara memperingati askar Australia yang terkorban dalam Perang Dunia Kedua diadakan setiap tahun pada tarikh 25 April bagi memberi penghormatan kepada pejuang negara itu. Lebih daripada 2,400 askar bersekutu, terutamanya dari Australia dan New Zealand, terkorban dalam peristiwa berkenaan. Negara Uruguay optimis mewujudkan kerjasama dua hala dengan Sabah khususnya dalam sektor pelancongan. Kerjasama itu disifatkan sebagai peluang negara berkenaan mempelajari dan membawa masuk idea pelancongan Sabah ke negara mereka sekaligus memperkenalkan negara mereka. Uruguayans are always looking for a new place to discover and when you have things like you have here, the wilderness, the animal preservation, the beach, the sea, it's so lovely that I'm pretty sure that everybody back home would be willing to get in the next flight to come here. Valeria ditemui RTM selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Johar Dato' Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan membincangkan potensi Sabah sebagai rakan kongsi budaya, akademik dan juga perdagangan pada masa akan datang. Bermula semalam, Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat mengadakan pemeriksaan kesihatan secara percuma kepada rakyat. Skim bantuan pemeriksaan kesihatan untuk rakyat itu akan dilaksana di 10 daerah termiskin sebelum diperluas ke seluruh Sabah. Menterinya Dato' James Ratih berkata skim tersebut memberi manfaat kepada kira-kira 200,000 rakyat Sabah, khususnya golongan B40 yang tinggal jauh dari fasiliti kesihatan. Perkhidmatan kesihatan juga diberikan kepada mereka yang berdaftar dengan Pertubuhan Keselamatan Sosial, PERKESO, di bawah program saringan kesihatan PERKESO 3.0. Dengan adanya program ini, maka pemeriksaan lebih awal dapat dikesan. Dan ini boleh orang bilang mengelakkan perkara-perkara penyakit-penyakit yang berjangkit meribak lebih dahsyat lagi. Sangat memperasangkan kepada semua rakyat Sabah dan sangat membantu semualah rakyat Sabah kepada golongan yang miskin. Supaya kita boleh tahu kita punya kesehatan. Kadang-kadang kalau yang orang kampung ini jarang periksa orang punya kesehatan. Jadi kalau ada ini program begini, orang boleh tahu. Pemeriksaan awal supaya kita dapat tahu kita punya sejauh mana kita punya penyakit ya di dalam kita punya badan sendiri, begitulah. Yayasan Nur Jauhar YNJ menjelajah ke daerah Ranau dalam misi menyatuni 100 penduduk yang dikategorikan sebagai asnaf. Mereka menerima sumbangan wang tunai sempena sambutan Aidilfitri dan pesta keamatan. Sumbangan disampaikan penaung YNJ Toh Puan Norlidah Tan Sri RM Jasni yang juga istri Yang di-Pertuan Negeri Sabah. Jadi pihak Yayasan Nur Jauhar berharap agar sumbangan ini dapat meringankan beban kepada asnaf-asnaf yang menerima. Mudah-mudahan ini bantuan ini dapat meringan dengan pembelanjaan-pembelanjaan. Oleh karena anak-anak saya masih sekolah, memandangkan sekarang barang-barang naik harga dia. Oh, dengan bantuan ini dapat meringankan beban lah sedikit bagi keluarga saya untuk beli barang dapur, untuk mau bagi anak belanja, begitulah. YNJ turut menyalurkan sumbangan uang tunai dan peralatan sekolah kepada 48 pelajar di Sekolah Kebangsaan Kampung Gusi Ranau. Kita sangat berterima kasih atas keprihatinan daripada pihak istana sendiri. Dan ini menunjukkan komitmen daripada Toh Puan bahwa beliau menyayangi mereka-mereka yang berada di golongan terpinggir daripada arus pembangunan bandar. Turut diadakan sumbangan bakul makanan kepada 20 buah rumah sekitar Kampung Gusi Ranau yang dibantu oleh Sabah Offroad Adventure Association SOAA.
Baik, sekian perkongsian dari Negeri di Bawah Bayu. Terus ikuti berita wilayah untuk lebih banyak perkembangan semasa dalam negara. Teruskan Sahih. Baik, Jam. Terima kasih. Beberapa lagi pihak bakal dipanggil SPRM bagi membantu siasatan dakwaan rasuah melibatkan anak Menteri Besar Perlis dan empat individu lain yang ditahan. Siasatan berkaitan pemalsuan dokumen tuntutan palsu berjumlah RM600,000. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata setakat ini tempoh reman suspek dilanjutkan sehari lagi hingga esok. SPRM sedang menjalankan siasatan dan beberapa pihak lain saya jangka akan panggil dan mungkin akan dijalankan tangkapan bagi kita membuktikan kesalahan yang berlaku. Bermula dengan persiapan sesi baru persekolahan, diikuti sambutan Aidilfitri, pastinya ada yang merasai tekanan bebanan kewangan dalam tempoh 3 bulan pertama tahun ini. Cabaran besar ialah bagaimana menguruskan sumber kewangan. Ikuti laporan disediakan Fikri Zaid. Mengambil jalan pintas menambah jumlah hutang isi rumah bukan cara terbaik penyelesaian masalah kewangan. Sebaliknya, pendedahan kepada pengurusan kewangan yang baik penting untuk membantu mereka keluar daripada masalah tersebut. Ketua Cawangan Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK Kota Baru, Siti Suhaila Abdul Hamid mengakui masyarakat kini semakin terbuka mengenai perkara itu dan sedar tentang kepentingan untuk turut menjadi seorang yang celik kewangan. Mereka juga datang untuk dapatkan solusi. Mereka tidak dapat bayar hutang yang mereka perlu bayar kepada institusi kewangan sekarang. Macam mana AKPK boleh bantu? So, ramai daripada mereka yang kita telah bantu masukkan dalam program pengurusan kredit AKPK di mana kita strukturkan dan mereka berjaya membayar dengan lebih rendah mengikut kesesuaian aliran tunai mereka lah. Menurut beliau, pelanggan yang mendapatkan khidmat AKPK di Kelantan bukan hanya terdiri daripada golongan berpendapatan rendah dan pertengahan, malah turut melibatkan mereka yang berpendapatan bulanan mencecah puluhan ribu ringgit. Setakat bulan lepas, 3,853 pelanggan di negeri ini telah mendapatkan khidmat nasihat kewangan di Cawangan Kota Baru. Daripada jumlah itu, lebih 700 pelanggan berjaya dibantu dalam menguruskan semula pembayaran balik pinjaman atau pembiayaan. Juga memperbaiki kedudukan aliran tunai mereka melalui program pengurusan kredit. Manakala bagi tempoh Januari hingga Mac, Cawangan Berkenaan merekodkan purata 300 pelanggan setiap bulan yang datang bertemu penasihat kewangan untuk mendapatkan tips, panduan serta solusi kewangan khasnya dalam membuat persediaan persekolahan menyambut Ramadan serta meraikan Syawal. Dahulukan hak mana pentinglah dulu. Kita ada menyimpan juga okay, sikit-sikit. Jadi keperluan kita lebih kepada keperluan. Kemahuan, kehendak tu tak tepi dulu. Dengan suami saya dalam sebulan tu saya simpan untuk menabung untuk ada dalam kesusahan untuk menggunakan untuk anak-anak lah yang penting. Untuk makan minum mereka yang untuk macam kemewahan tu bagi saya, saya kurangkan. Rancang dan uruskan sebaiknya sumber kewangan anda. Elakkan sama sekali berbelanja mengikut hawa nafsu dan jadilah dalam kalangan mereka yang celik kewangan. Fikri Zaid, Berita RTM. ...23 rumah di Baling, Kedah mengalami kerosakan akibat dibadai ribut dan angin kencang. Kejadian menyebabkan kerosakan harta benda dan struktur kediaman rumah rosak teruk. Bagaimanapun, kejadian petang semalam tidak melibatkan kemalangan jiwa. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Baling, Muhammad Faizul Abdul Aziz berkata kejadian melibatkan 5 mukim. Mukim tawar merekodkan jumlah rumah terjejas tertinggi iaitu 8 buah. Manakala di Mukim Teloi Kanan, 6 rumah terjejas, Mukim Siong dan Mukim Pulai masing-masing membabitkan 4 dan 3 rumah selain 2 rumah di Mukim Bakai. Anggota APM bergegas ke lokasi kejadian bertindak membersih dan mengalihkan pokok tumbang yang menghalang lalu lintas dan menimpa rumah penduduk.
Orang ramai dinasihatkan lebih berhati-hati dan sentiasa berwaspada dengan perubahan cuaca ketika ini. Penerbitan buku secara elektronik dan digital perlu dipantau agar ia tidak terdedah kepada unsur negatif yang boleh memberi kesan buruk kepada masyarakat. Ini memandangkan nilai kebertanggungjawaban kerap diambil mudah berbanding penerbitan buku secara fizikal. Exco Kedah Dato' Muhammad Saleh Saidin berkata penerbitan menerusi media baru lebih berisiko dengan adanya kemudahan erase dan delete. Meskipun kos menerbitkan buku digital lebih rendah dan prosesnya mudah, namun ia tetap perlu diberi penelitian. Ia meliputi aspek sumber, ejaan, reka letak, grafik dan kandungan. Mempertahankan martabat seni persilatan bukan perkara mudah, apatah lagi dalam era kepesatan digital. Bagi menarik perhatian generasi muda, Pertubuhan Penggerak Seni Warisan PPSW Balik Pulau tampil dengan idea menggabungkan elemen tarian kuda kepang dan seni silat kuntau Jawa. Laporan Jamidah Saliman. Kehalusan tarian kuda kepang dan ketegasan gerak seni silat digabung bagi menghasilkan pergerakan untuk mengelirukan musuh. Unsur tarian dalam seni persilatan menjadikan ia lebih mudah diterima generasi muda berbanding diperkenalkan secara berasingan. Juru asas dia ni ada banyak bahagian lah. Tahap pertama, tahap kedua, tahap ketiga lah. Okay. Bagi yang tahap yang pertama ni bagi budak-budak yang awal sekolah lah. Sekolah rendah, tahap kedua tu menengah. Dan tahap ketiga ni bahagian tinggi lagi lah kata. Tiga tahap daripada segi stamina, kekuatan fizikal dan mental dinilai sebelum pesilat bersedia untuk tempur bersenjata dan menunggang kuda kepang. Sekurang-kurangnya, 2 hingga 3 tahun diperlukan untuk mereka menguasai seni tersebut. Dalam silat kuda Jawa ni, kita ada permainan lah, benda senjata lah. Macam kayu, tepi, parang, pajak lengkong, kerih. Ada banyak lagi senjata-senjata yang kita main. Bukan kata tangan kosong saja, tapi ada juga memainkan senjata lah. Dia kena ada disiplin yang tinggi sebelum kita nak capai untuk pegang senjata lah. Alunan alat muzik seperti surunai, gendang, gong, rebana, kompang dan cak lempong dengan lagu bertajuk Layar Emas dimainkan untuk menaikkan semangat pesilat. Ya, kira bagi aura lah. Siapa yang kira dapat rasa tu, kira pecuti Melayu lah. Kira orang yang perjuangkan kira benda ni, kira macam siapa yang silat dia akan rasa. Kalau dia duduk luar gelanggang pun. Unsur disiplin yang diterapkan di gelanggang secara tidak langsung membina karakter positif dalam kalangan pesilat. Okay, tujuan saya hantar anak saya ke latihan silat ini untuk mendisiplinkan diri dia, mengajar dia bekerja dalam berpasukan. Okay, setelah dia pulang belajar silat di sini, dia banyak mengubah dia punya perjalanan masa dia, pengurusan dia dengan kawan-kawan, dia lebih disiplin. Latihan yang dijalankan secara percuma ini disertai lebih 50 ahli berusia 8 hingga 53 tahun. Sebab saya minat ni memang daripada dulu lagi, lepas tu baru besar ni baru jumpa silat. Tak minat lain, minat silat. Sebab seronok. Kalau bukan saya, siapa lagi nak mewarisi seni ini? Satu. Keunikan silat kuntau Jawa di Balik Pulau ini jelas dilihat melalui struktur persembahan, persenjataan, alat muzik dan lagu yang digunakan dalam persembahannya. Penglibatan daripada pelbagai lapisan usia dan golongan masyarakat, khususnya seperti yang dijalankan di sini, membantu melestarikan warisan Melayu ini. Jamidah Sariman, RTM. Berita wilayah berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Medani.